Lebih 700 penduduk Taman Seri Bayu, Bayan Lepas, Pulau Pinang menerima penyembur dan perangkap nyamuk Aedes bagi membendung pembiakan nyamuk Aedes. Ia diserahkan Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya. Projek untuk nak kawal denggi, ya, dengan cara kita kawal nyamuk, pembiakan nyamuk. Ya. Jadi kita kadang tu dia ada mosquito trap dia panggil, dan juga spray. Spray itu dia boleh tarik apa nama, bila dia bau dia tarik apa ni, nyamuk betina. Dia main bertelur dalam tu dia mati. Dengan cara ni kita dapat kurangkan populasi nyamuk lah di kawasan itu. Yang kita pergi tu kawasan yang memang denggi banyak. Kadar kes denggi di kawasan itu dilaporkan tinggi dan melibatkan kes yang berulang-ulang. Kes harian denggi di Pulau Pinang semalam mencatat 9 kes berbanding 14 di seluruh negara, dengan kes terkumpul 1,242 sejak awal tahun ini.